Cetok mentah ni. Ha. Cetok mentah kan tu. Ya, ibu cetok dalam cetok mentah. Ya, masih hidup rupanya kawan-kawan. Pak kena. Om. Maki sang kena. Maki kena. Ke maki kena. Buat ada apa ha? Oh. Wah, situ kena rupanya. Korek aku. Ya, ide tikin. Padi. Sabar gede dong. Mantap. Tak ada pun ha? Ada.